Pelakon Alif Aziz dan Rohainis yang ditahan atas dakwaan berkhaluat pada awal pagi Sabtu sudah dibebaskan dengan jaminan. Mereka dilaporkan meninggalkan perkarangan Pejabat Jabatan Agama Islam Wilayah Persekutuan Jawi kira-kira pukul 2 petang. Sebelum itu, terdapat beberapa buah kenderaan memasuki bahagian lobi Jawi dipercayai bagi mengambil kedua-dua artis tersebut. Bagaimanapun, Alif dan Rohainis bakal didakwa di Mahkamah Syariah dalam masa terdekat. Sebelum itu, adik kepada Bella Astila iaitu Didi Astila mengesahkan individu dicekup berkhaluat oleh Jabatan Agama Islam Wilayah Persekutuan pada awal pagi Sabtu adalah abang iparnya. Pasangan itu ditahan di sebuah kondominium mewah yang terletak di Kuala Lumpur oleh penguat kuasa Jawi. Didi menegaskan meminta semua pihak memberi ruang kepada Bella sebelum memberi sebarang kenyataan kerana masih dalam keadaan terkejut.